Cuba bayangkan dari 6 pagi sampai 12 malam sudah berapa jam. Saya hanya dapat RM2.70. Nama saya Francis Xavier Kinjin. Nickname saya Oliver Putut. Okay, saya memang dilahirkan tanpa kedua belah kaki sejak lahirlah. Okay, umur saya sekarang coming to 40. Menceburi bidang usahawan ni masa tahun 2013. 2013 masa tu saya masih bekerja. Saya masih bekerja di Kepayan. Masa bekerja tu kan saya bekerja di sebuah kafe. Jadi di sana saya punya hati datang untuk menceburi bidang usahawan ni. Tempat saya kerja tu saya tengok saya punya bos, macam mana dia berniaga. Banyak bertanya macam mana mau mula, apa yang perlu, apa semualah. Jadi saya punya bos masa tu pun dia banyak bagi tunjuk ajar. Jadi saya pun tergerak hati untuk mencuba bidang usahawan. Jadi masa tu saya cuba bermula melalui kedai runcit lah. Saya mula daripada kedai runcit, memang daripada bawah lah, mula daripada kedai runcit selama 2013 sampai 2015. Lepas tu saya tambah lagi 2016 tu saya mula dalam bidang pipe PVC. Saya kasih jadikan dia produk, bermacam-macam produk lah. Salah satu dia adalah baby cot, kerusi, meja, rak barang. Dan lepas tu bila bagian yang craft tangan pula, yang ukiran kayu macam ni semua ni, saya bermula pada baru 2019 begitu saya mula, tapi dia terstop sekejap. Lepas tu saya mula balik dia pada musim PKP bermula tu. Jadi saya di rumah rasa bosan, rasa tiada mau buat, habis mau pergerakan kita terhad masa tu. Jadi saya guna apa yang ada di rumah, kayu-kayu semua tu saya kasih jadi dia satu produk lah. Daripada sana sampailah ke hari ini. Dalam bidang usahawan kan dia punya cabaran yang paling besar yang saya pernah hadapi. Tidak kira lah saya ataupun siapa-siapa pun yang menceburi bidang keusahawanan ini, dia memang salah satu cabaran dia adalah modal. Modal adalah nombor satu yang kita perlu berdepan lah. Tapi macam masa saya tu pun modal saya bermula dengan RM80. Saya bermula dengan RM80 untuk saya punya kedai runcit. Daripada RM80 tu dia berkembanglah sikit. RM80 saya mula kedai runcit saya dengan hanya telur, Maggi, makanan dalam tin, itu saja. Lepas tu duit harian jualan tu, mana yang saya dapat jual daripada pagi sampai jam 4 petang. Apa yang saya dapat tu saya akan pergi beli benda baru. Cuma 1-2 benda saya yang boleh tambah, saya beli saya. Yang penting saya mau masa tu saya punya kedai barang dia bertambah, nampak ada barang tambahan. Jadi orang pun bila masuk, wow hari ni ada penambahan, wow hari ni ada penambahan. Jadi orang pun macam customer yang datang pun dia akan rajin datang sudah masa tu lah. Memang modal dan hati tu kena kental lah, kena hati kuat semangat, tebalkan telinga. Sebab daripada mulut orang tidak kira lah saudara marah ke apa, mulut tu kan memang berbisa. Jadi kalau kita mendengar mulut orang, apa orang cakap, kita akan jatuh. Jadi masa tu memang bermacam-macam saya dengar juga, tapi saya kentalkan saya punya hati. Saya cuma fikir saya punya target di depan, apa yang saya target, apa yang saya mau. Yang penting saya tidak pergi minta-minta orang, pergi sana sini semualah. Yang saya tahu masa tu saya cuma mau saya punya kedai runcit berjalan. Biarpun sehari itu cuma dapat RM2-3, saya tidak kisah. Yang penting ada masa tu. Kalau daripada segi pengalaman yang saya ingat selama dari 2013 sampailah ke hari ini, dan lawak bagi saya adalah saya buka kedai runcit pada jam, masa tu saya buka awal 6.30 pagi. Lepas tu saya tutup
jam 12 malam. Di sana saya sekali saya mau total hasil jualan, saya nampak saya hasil saya tuan, saya ketawa berhabis sampai saya bergulik, sampai saya jatuh daripada kerusi sampai di lantai itu terbaring, saya masih lagi ketawa. Saya rasa lawak, betul-betul lawak. Kau cuba bayangkan dari 6 pagi sampai 12 malam, sudah berapa jam? Ya, lebih kurang 14 jam. Saya hanya dapat RM2.70. Berapa dari 6 pagi sampai 12 malam RM2.70 di sana, saya rasa lawak. Saya bersyukur ada, sama saya rasa betul-betul lawak lah. Sebab masa tu saya terfikirkan orang selalu mengeluh. Dia punya pendapatan satu hari hanya RM20, satu hari RM15, tapi dia masih mengeluh. Jadi saya di sana kan saya dapat RM2.70 kan, masa tu saya tiada perasaan saya mengeluh, tapi saya rasa lawak sebab saya terus teringat bila orang mengeluh dengan pendapatan RM20, dengan pendapatan RM15 sehari. Sehari dia cuma 8 jam. Dia dah start dari 8 pagi sampai 5 petang. Dia dapat begitu. Tapi saya 12 jam, tapi saya masih boleh ketawa. Saya berfikir kenapa masih mengeluh apa yang dah dapat, sedangkan saya dapat lagi kecil. Mungkin hari ini saya dapat RM2.70, tapi mungkin ada lagi orang lebih susah dari saya. Saya patut bersyukur lah. Sebab tu saya ketawa, saya happy lah. Saya happy sebab ada daripada kosong, daripada tiada. Saya bersyukur masa tu. Sampai sekarang lah, bila saya teringat balik tu, saya sendiri lawak, saya sendiri ketawa. Sebab saya terbayang yang saya ketawa berhabis sampai saya jatuh dari kerusi, saya ketawa, saya dapat begitu sekarang. Bila saya terbayang tu, bila saya ingat, memang saya happy lah, ketawa balik. Selama saya berniaga dalam keusahawanan ini, saya pernah juga dapat bantuan daripada Jabatan Kebajikan Sabah, Geran Berniaga pada tahun 2017 ke 2018 sebanyak 15,000 masa tu. Tapi dia bantuan berniaga berbentuk barang runcit. Cuma masa tu saya berjalan hanya dalam tempoh 2 tahun. Selepas tu kita PKP, saya terpaksa saya tutup kedai runcit saya. Jadi dia terputus di sana salah. Nasihat saya untuk sesiapa yang ingin mencuburi bidang keusahawanan ni, jangan tunggu lama. Jangan tunggu ada modal. Mulakan dengan apa yang kita ada. Contohnya macam saya mulakan dengan RM80. Cuma nasihat saya di situ, hati tu kena kental, hati tu kena sabar. Tiada benda yang kita buat hari ini besok dia kita kutip hasil. Contohnya kita naik tangga, tiada juga kita naik pijak tangga tu terus kita sampai di atas. Kita kena step by step juga naik. Paling penting hati kena kental. Itu yang paling penting, sabar, bersyukur apa yang kita dapat seharian. Kata-kata yang saya selalu saya pegang dalam hati saya setiap pagi saya bangun pagi, saya cuma buka mata, dua benda saya ingat, dua kata-kata saya. Yang pertama, saya bersyukur. Bersyukurlah apa yang kita perolehi hari ini, walaupun belum dicapai, tapi kita bersyukur daripada awal. Okay. Yang kedua, kenapa orang lain boleh buat, kenapa saya tidak boleh buat? Mustahil orang boleh buat, saya tidak boleh. Saya mesti mau cuba buat juga. Itulah kata-kata yang saya sentiasa tanamkan dalam hati saya. Setiap pagi buka mata pagi, bangun pagi, memang itulah duluan yang pertama dalam otak saya.